Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Prof. Madya Dr. Syed Hazarul Latfi bin Syed Omar selaku pensyarah bagi subjek Dirasah Tasawuf An-Nasiyah. Saya Nur Syuari Rifa'i bin Abdul Halim, nombor metrik 061754 daripada Ijazah Sarjana Muda Usuluddin dengan Kepujian Semester 2. Dengan ini akan menerangkan sedikit tentang hikam 13 yang mana telah diberi tugasan untuk membentang atau menerangkan tentang hikam tersebut. Di sini saya akan membacakan sedikit tentang hikam 13 yang berbunyi: Kaifa yusyriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ilallahi wa huwa mukabbalun bi syahawatihi am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Yang bermaksud, bagaimana akan dapat bercahaya hati seseorang yang gambar dunia ini terlukis dalam cermin hatinya. Bagaimana dia berangkat menuju kepada Allah padahal dia masih terbelenggu oleh nafsu syahwat. Bagaimana akan dapat masuk ke hadrat Allah padahal dia belum bersih dari kelalaian. Dan bagaimana dia berharap akan mengerti rahsia yang halus dan tersembunyi padahal dia belum taubat dari kekeliruannya. Okey. Kaifa yusyriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fihi mir'atihi. Bagaimana akan dapat bercahaya hati seseorang yang gambar dunia ini terlukis dalam cermin hatinya. Okey, yang pertama, hati itu seperti cermin. Setiap perkara yang menghalang kita untuk mengenal Allah, maka ianya adalah rupa makhluk yang menghalang kita untuk mengenal Allah. Maknanya di sini, apa yang menghalang kita untuk mengenal Allah, iaitu ia adalah rupa makhluk. Yang kedua, cermin sifatnya adalah memantulkan. Begitu juga dengan hati. Ia akan membayangkan apa yang tertera di hadapan. Maka cahaya-cahaya keimanan akan terpapar jika ada pada hati itu adalah rupa makhluk. Yang ketiga, tak akan berlaku hati mengenal dan ingat kepada Allah dengan keadaan hatinya penuh dengan ingatan terhadap makhluk seperti orang yang berada dalam kegelapan. Maknanya tidak akan kita mengingat Allah dan mengenal Allah jika keadaan hati kita penuh dengan ingatan terhadap makhluk. Yang kedua, kaifa yarhalu ilallahi wa huwa mukabbalun bi syahawatihi. Bagaimana dia berangkat menuju kepada Allah padahal dia masih terbelenggu oleh nafsu syahwat. Yang pertama, hatinya sudah pun dibelenggu dengan nafsu syahwat menyebabkan padanya ada perkara yang lebih penting untuk dikejar berbanding mengejar keredaan Allah. Maknanya dia melebihkan duniawi lah, bukan mengejar keredaan Allah, tidak mencari keredaan Allah. Yang kedua, tiada rasa kemanisan dalam melakukan perkara menuju kepada Allah. Maknanya sini tak ada halawatul iman, tak ada kemanisan iman tak ada kemanisan dalam beribadah. Disebabkan ada perkara lain yang melalaikan dan menjadi penghalang kepada hati untuk mengingati Allah. Yang ketiga, atas diri mereka tiada kekuatan untuk memperbaiki diri ke arah yang lebih baik disebabkan terjerumus dengan nafsu syahwat pada hati. Maknanya atas diri mereka ni tak ada kekuatan untuk memperbaiki, untuk bertaubat kepada Allah. Sebab apa? Sebab terjerumusnya mereka ini ke dalam nafsu syahwat yang sangat kuat.
Yang keempat, seseorang tidak boleh berhijrah pada Allah untuk merentasi segala halangan nafsu sedangkan dia terikat dengan nafsu. Jikalau hendak mengingati Allah, maka wajib menghilangkan segala halangan tersebut. Maknanya di sini kita perlu menghilangkan segala halangan nafsu kita tu, baru kita boleh mengingati Allah. Yang ketiga, kaifa yatma'u an yadkhula hadratullah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Bagaimana akan dapat masuk ke hadrat Allah padahal dia belum bersih dari junub kelalaian? Pertama, hadratullah, yakni daerah lingkungan mengenal kebesaran dan keagungan Allah dengan hati. Yang kedua, sebagaimana ditegahnya orang yang junub masuk ke dalam masjid, sama juga seperti orang yang penuh kelalaian ditegah masuk ke dalam hadratullah. Maknanya di sini kita tidak mandi junub, kita dalam keadaan hadas, kita tak boleh masuk dalam masjid. Sama juga seperti kita nak masuk ke dalam hadratullah, kita nak pergi dengan hadratullah ini, kita nak mengenal kebesaran keagungan Allah ini, kita mestilah menghilangkan kelalaian itu dan bertaubat. Maknanya begitulah. Yang ketiga, tidak boleh seseorang itu memiliki makna ingat Allah sedangkan selama mana dia belum lagi bersuci dari pelbagai kelalaian hati. Maknanya seseorang ini tidak boleh memiliki makna Allah selama mana dia belum lagi bersuci dari pelbagai kelalaian hati. Dia tidak menginsafi lagi, dia tidak bertaubat lagi. Yang keempat, kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Bagaimana dia berharap akan mengerti rahsia yang halus dan tersembunyi padahal dia belum bertaubat dari kekeliruannya. Bagaimana ingin memahami rahsia sedangkan dirinya masih belum bertaubat daripada ketelanjuran. Dia nak memahami rahsia sedangkan diri dia tidak suci, masih lagi dibelenggu dengan nafsu syahwat, masih lagi dipenuhi dengan maksiat dan belum bertaubat dengan ketelanjuran yang telah dia buat. Yang kedua, untuk memahami rahsia tersebut, hati seseorang mestilah suci dan murni dari segala kekotoran yang melibatkan dosa. Maknanya untuk memahami rahsia ini, hati itu mestilah suci dan murni dan tidak suci dan murni daripada kekotoran, sedikit kekotoran yang mana melibatkan dosa maksiat atau lain-lain. Yang ketiga, seseorang itu tidak mungkin akan memahami rahsia selama mana dia masih tidak bertaubat dari ketelanjuran maupun kesilapan yang telah dilakukan. Maknanya seseorang itu tidak boleh memahami, tidak mungkin akan memahami selagi mana dia tidak bertaubat daripada membuat dosa tersebut, dosa yang telah dia lakukan. Maknanya dia tidak mungkin akan faham selagi mana dia tidak bertaubat. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.